cakap pasal after sales warranty. After sales warranty. Yang dah berjaya, tahniah. Yang dah berjaya, tahniah. So, korang dengar betul-betul. Kilang kami akan post barang korang esok. Kami akan post barang korang esok. So, punya korang dah. Yang kedua, kita dah start. Yang kedua. Thank you so much yang bagi gift. Yang kedua kita bagi sanggup hati juga. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Ikuan, screenshot dekat dia. Kejap. Dah. Tolong ambil gambar. Untuk Ikuan, ambil gambar untuk Ikuan. Okey. Dah ambil gambar sebab tak keluar awak punya nama. Okey. Yang ketiga. Kita laju-laju. Kita laju-laju. Okey. Kita laju-laju. Yang ketiga you stay sahaja. Okay, yang ketiga. Okay. Dacha ini. Screenshot untuk Dacha ini. Jinjot! Kalau korang dapat yang ini, korang nak buat apa? Korang nak buat apa korang dapat ni? Soalan je, soalan. Korang nak buat apa? Saya nak buat belanja. Beli beras. Buat bisnes. Bayar hutang, modal niaga. Sebelum kita pilih next, saya nak minta tolong korang satu benda lagi. Boleh? Siapa boleh tolong bagi tahu boleh? Sebelum kita teruskan, korang boleh tak? Uci nak minta korang tolong satu lagi benda. Kalau boleh, komen boleh. Kalau tak boleh, kita tak apa. Uci tak paksa. Okay. Siapa yang dalam live ni, awak tekan button kat bawah ni. Kita sekarang baru ada 2,000 share. Awak tekan nama-nama kat bawah, kawan-kawan TikTok awak. Awak tekan send. Boleh? Boleh! Boleh ke boleh? Boleh! Sekali lagi Uci ajak awak tekan button anak panah kat bawah ni. Tekan nama-nama dekat. Thank you! Wow, dapat train lagi! Tekan send. Saya notice awak yang bagi train tu. Thank you so much. Sekarang kita baru ada, ya Allah, dah ada 3,000 share. Okay, next. Jom kita bagi. Ya Allah. Thank you so much, Fidaus. Okey, kita bagi sanggup hati lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Yang keempat adalah Anis Jalani. Nak kasih tu dekat adik saya, dia baru accident hari tu. Yang keempat. Jinjat. Simple yang ni sanggup hati dulu. Yang kelima. Yang kelima eh? Yang kelima. Yang kelima eh? Yang kelima. Nanti terus inbox. Nanti kita akan mesej awak. Untuk kita bagi. Ha, sebab yang Cipin tu Uci terus follow dia. Yang Cipin tu Uci terus follow dia. Seribu. Ha, seribu. Boleh baca kan? Next. Bismillahirrahmanirrahim. Saya tengah baca nama dorang ni. Komen-komen dorang ni. Yang kelima, nak buat belanja dapur dan anak-anak sekolah. Screenshot dekat dia. Yang kelima, sagu hati. Jinjot! Ah, yeah. Nak beli laptop. Kita bagi-bagi laju-laju. Kita laju-laju. Nak shopping. Hey, naik 4.3. Kalau naik 4.3, kita terus start bagi yang 1,000 eh. Okey, boleh. Boleh, 50. 50 4.3. 4.3. 4.3 kita start bagi 1,000. Dah okay, orang kata apa? Sekarang 4.1 lagi. 4.1 lagi? 4.1 eh, korang. Lagi. Come on, guys.
guys. Memang tak acak ni. Sensei, thank you so much sensei. Nak bagi ayah, Allah Akbar. Okay, no, jom. Yang ke berapa? Ke 6? Yang ke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Ya Allah, thank you so much Haruman. You all boleh follow Haruman Sunnah ni. Haruman Sunnah, korang boleh follow Haruman Sunnah. Terima kasih, ya Allah. Besar yang ke 6. Dia bagi kita balloon, guys. Orang yang ke 6. Memang rezeki. Fidawo, terima kasih. Orang yang ke 6. Orang yang ke 6, sembai. Susah korang buat share. Susah korang buat share. Oh, thank you sensei. Orang ke 6. Fidaus. Ya Allah. Ayushin, thank you so much Ayushin. Korang boleh baca yang ini, Uci tak nak sebut. Yang ini yang korang dapat bila Uci pin. Kenapa bagi turun ni? Naik 4.3 ke tidak ni? Orang tak nak ke 1000? Ni dah turun ni 4K je ni. Okay, kita bagi orang yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. Orang yang ke-6 adalah namanya. Thank you Shida. Shao, ya Allah Haruman, thank you semua. Haruman, thank you. Uci nak isi larian Jakutan College buat buat 100 je minimum. Allahu Akbar. Screenshot nanti kita akan transfer kat WhatsApp. Cincin. Dan. Dan. Okey, orang yang ke 7. Orang yang ke 7. Orang yang ke 7. Come on, orang yang ke 7. Orang yang ke 7. Orang yang ketujuh, bismillahirrahmanirrahim. Mana tahu kan kita nak bagi-bagi ke apa ke iPhone 15. Okay. Sebelum Uci bagi iPhone 15, Uci mestilah beli untuk Uci sekali. Kan? Berapa ramai ke yang nak iPhone dalam ni? Nak! Bukan 15! Yang luar tu pun nak. Admin pun nak! Admin pun nak. Okay. Ain Serudin nak buat bayar yuran belajar dan kurangkan beban keluarga. Ain Serudin, thank you semua Ain Serudin. Awak boleh inbox cerita nama dan juga bank account awak. Awak tersampaikan. Kita tersampaikan awak. Awak terus inbox kita, okey? Cincin. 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 Dan. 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 Simple. Tapi tak naik 4.3, kita tak boleh nak start lagi bagi yang seribu. Sayanglah korang. Thank you Aushin. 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 Sekejap, ramai nak 1000 kat ni. Ramai nak 1000 ni tapi tak naik. 4.3 tak naik. Ya Allah Haruman. Weh, apa ni Haruman ni? Haruman. Aushin pula. Ya Allah, korang main apa ni lawan-lawan gift ni? Kita tak fikir awak. Kita tak fikir. Saya nak bagi yang 1000 lah. Okay, boleh. Saya nak test dulu. Saya nak terus call dia. Woi. Siapa box nak? Jangan bagi nombor korang kat dalam ni. Naik box. Saya nak bagi yang ini. Siapa nak ini dulu? Saya terus bagi. Kepada 3.8 ni. Boleh. Kita call dia. Okay. Saya nak test dulu. Saya nak test dan kita nak tunjuk korang yang kita terus call. Boleh. Komen boleh kalau boleh. Boleh. Bagi saya ni. Ya. Yeah. Bam. DGG. GGG. Ha. DGG. DGG. Ya. Oh. DGG. Bukan COT. Bukan DFP. Okay. Saya nak tanya, saya nak bagi yang ini, siapa tahu ini apa? Thank you so much Aushin. Tahu tak ni apa benda? Saya dah bagi kepada berapa orang? 8 orang. Saya dah bagi 8 orang eh. Kita nak bagi terus yang ini dan kita nak call. Presiden UNGA, UNGA, iaitu United Nations General Assembly di New York.
menyertai delegasi Kementerian Kesihatan Malaysia ke sana dan berada dalam intervention. Kuning. So kalau kena terus ni. Hey, sabar nak bagi. Okey, kita bagi yang ke-9 eh. Okay. Kita bagi yang ke-9. Kita bagi sagu hati yang ke-9. Kita bagi sagu hati yang ke-9, lepas tu kita terbagi 1000. Okey, kita bagi sagu hati yang ke-9 eh. Okey. Saya bagi sagu hati yang ke-9. Nama dia adalah Sarah Abi Adibah. Tanya. Bismillah, kalau ada rezeki nak bayar yuran SAM dengan rumah sewa, screenshot dekat dia. Dah. Dah. Okey, Sarah Adiba settle. Okey. Sekejap. Yang nak 1000 ni tadi eh. Saya nak bagi yang tahu benda ni, yang tahu ini apa. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Daging masak hitam, ada orang kata saya tahu ni daging masak hitam. Sabar jap, dia nak pilih sekejap lagi. Dia orang tak tahu dah naik 4.7 dah ni. Dia orang tak tahu ni, berapa ramai baru masuk. Haalah eh. Diorang keluar dah pergi. Tadi kita cakap apa? Kita nak bagi 4.3. Kita nak bagi apa? Daging masak hitam. Daging masak hitam kalau makan dengan nasi panas-panas sangat sedap. Kita nak bagi ibu-ibu tadi. Daging sangat lembut. 220 gram dekat dalam satu bekas. Mana bekas dia lagi? Bagi saya bekas lagi cepat-cepat lagi. Langgelang lagi. Jangan lama-lama. Habis. Habis. 4.9 dah lah, Kai. Bawah? Jom kita bagi orang yang ke-10. Korang komen kalau dapat, korang nak buat apa, Uci nak pilih orang yang ke-10. Uci nak komen orang yang ke-10. Uci nak bagi kepada orang yang ke-10. Okey. Nak bagi orang yang ke-10. Okey, kita bagi sagu hati yang ke-10 eh. Okey. Dengar baik-baik. Eh, thank you so much. Ya Allah, Haruman. Bagi kita 5,800 coin. Weh. Total. Ya, Aushin Shop bagi 3,600 coin. Wow. Gila, Uci tak minta coin. Okey, tapi korang bagi Uci appreciate sangat-sangat. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Kita pilih. Kita pilih. Okey. A. Nak RM20 je sebab nak makan, tak makan 2 hari. Tak makan dah 2 hari sementara nak tunggu gaji 7 hari bilang Masya Allah 2 hari lama lagi ni. Maksudnya awak boleh tak makan 2 minggu lagi ni. Tak apa kita bagi ni awak makan lah. Kesian sangat ni. Betul nanti awak kita dah follow awak. Awak please follow accept kita follow request. Nanti awak inbox kita. Okay. Ya Allah. Daging masak hitam ni 220 gram yang kita potong daging tenderloin. Daging tenderloin ni, daging tenderloin, daging batang pinang. Sangat lembut. Makan dengan nasi panas-panas memang sedap gila. Boleh tak? Saya nak bagi yang pertama. Bagi saya bukan? Okay. Ni. Aduh. Saya nak bagi ni. Yang ini. 1K ni. 1K ni. 1K ni. Untuk yang. Saya nak kau terus eh. Okay. Terus okay. Ambil eh. Okay. Alright. Yang order ni. Boleh? Okay. Boleh. Boleh. Oh, tadi. Oh. Okay. Yang order ni. Siapa yang order, terus ambil nama dia, saya call. Boleh tak korang? Uci nak test dulu satu. Sebab kita ada banyak lagi. Tadi dah orang berapa tadi? Sagu hati 10? 10. Kita nak bagi 1000 dulu dah. Lepaskan satu dulu kita nak test. Sebab Uci boleh nampak nombor dia. Tak apa sayang. Yang tekan purchase. Kita terus bagi eh. Buka hanya lebih kurang beberapa stok sahaja. Jangan banyak. Sebab saya nak ambil nama dia yang terawal. Kita call. Boleh? Boleh. Boleh tak korang? Boleh. Lepas tu saya call awak. Awak angkat. Kita bagi terus ni. Thank you so much sensei. Tolong Kai pegang ni Kai. Awak jadi tugu kat belakang. Okay. Ha. Okay. Kejap. Letak berapa? Okay. Saya tolong letak sikit je. Pastikan letak 10 ke 20 sahaja. Okay. Boleh? Okay. Okay.
Jangan beli lagi eh. Tolong eh. Siapa yang nak, siapa yang nak ni, tolong awak buat macam ni. Yang terawal sebab kat situ admin letak 20 unit sahaja, antara 20 orang tu akan dapat. Tekan sini. Awak masuk profil. Awak tekan ni, kat sini ada bag, awak tekan daging ni. Awak terus beli. Yang COD, yang boleh COD tapi kita akan dahulukan yang terus online banking. Boleh COD awak, kita ada yang cepat, yang siapa yang dapat bagi tahu dapat. Lagi berapa second dan habis stok eh, tolong letak 20 unit je untuk orang beli sebab saya nak bagi 1000 ni, saya nak ambil nombor je. Saya awak tak boleh komen, so saya boleh buat macam tu saja, 20 orang saja yang bertuah untuk dapat, untuk berpeluang. Macam mana cuci? Siapa yang order? Siapa yang order? Yang ni untuk yang 1000 ni eh. Siapa yang order? Awak bagi tahu dah dapat order. Lepas tu kita akan call awak. Seorang dulu. Kita bagi seorang dulu. Lepas tu kita sekejap lagi kita akan tambah-tambah lagi. Okay. Awak tekan sini. Tekan sini. Masuk profile. Awak nampak ada button back ni. Ni daging dia. Awak tekan. COD pun boleh. Tak ada masalah. Boleh je. Tapi kita akan dahulukan kepada orang lain. Nak buang ke yang lain? Tak apa, tak apa. Biar je. Dah ke? Boleh ke? Korang boleh ke? Siapa yang dah order kita call ya? Dapat satu ni, satu seribu ni. Yang dah, yang dah, dah soal bagi tahu. Baik. Sikit lagi ke? Sikit lagi dah soal dah. Sekali lagi lah, sekali lagi lah. Uci ajar korang. Uci ajar korang sekali sahaja lagi. Ni. Korang tekan gambar Uci dekat atas ni. Yang korang tengok lah. Korang tekan gambar ni. Korang masuk Uci punya profile. Awak tekan sini. Nampak tak daging ni? And then awak tekan sini. Dan tekan place order terus. Sama ada order, Uci akan dahulukan kepada yang online. Yang COD, nanti kita akan bagi juga. Tapi untuk 20 orang ni, bukannya semua orang dapat eh. Uci cakap, Uci try bagi satu dulu sebab Uci nak ambil nombor telefon. Uci nak ambil nombor telefon. Sekejap lagi, insyaAllah Uci akan buka lagi. Okay, Uci bagi lebih kurang 2 minit boleh? Boleh. 2 minit eh, lepas tu kita terus call, ambil nombor. 2 minit, saya bagi 2 minit. 2 minit, lepas tu kita terus ambil nombor eh. Okay, masa dah berjalan eh. 2 minit, jangan keluar. Lepas tu kita sambung lagi. Thank you semua yang bagi gift. 2 minit dari sekarang. Dapatkan sekarang, sementara masih ada. Dah payment, thank you. Kenalkan. Thank you. Yang dapat